Apa rahsia pisang goreng yang rangup dan crispy tu? Meh sini aku tunjuk rahsia dia. Pisang goreng crispy. Apa je rahsia dia? Tepung lah rahsia dia. Dan lagi satu rahsia dia, nisbah air dan tepung tu mesti betul. Okay? So selalunya kita ambil untuk 5 ke 6 pisang tu lebih kurang dalam 100 gram punya tepung lah. Okay? Dan rahsia kedua dia, kau punya minyak tu kena cukup panas lah. Okay? Dan lagi satu rahsia yang orang kadang-kadang tak tahu ke lupa ke kan, kalau dah kuali kecil macam aku ni, janganlah letak banyak sangat. Sebab logik dia macam ni. Aku cakap jangan letak banyak, lagi dia letak banyak. So logik dia macam ni. Kalau kita letak banyak sangat banyak sangat pisang kat dalam kuali ni, nanti temperature dia akan turun, dia punya suhu ni akan turun. Dan itu yang menyebabkan terbantut sikit lah kau punya pisang goreng tu. Okay? So tu je. So dalam ni sebenarnya aku nak cerita kau pasal tips sajalah macam mana nak menggoreng. Okay? Kau tengok tu. Oh, sedapnya. So kat sini kita guna pisang apa ni? Close up sikit. Kita guna pisang tanduk sebenarnya. Tengok pisang tanduk. Tengok crispy ke tak? Crispy kan? So kalau nak tahu tips macam ni, kita tengok video kita yang lain. Okay?